Alhamdulillah. Allah. Tarik dia tu sedap tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, hari ni insyaAllah kita turun di Mersing lah Rompin, Kuala Rompin. Kita turun di Kuala Rompin bersama dengan beberapa pemancing-pemancing tegar. Kita bersama dengan Ekong Syafiq dan MZ Pelayaran. Kita tengok pemancing meja kita. Ini pemancing pertama kita, Ustaz Ridwan. Ya, itu Imam Syukri. Apple. Anak Cina. Ha, ni bapak dia. Tuan Syam. Bismillahirrahmanirrahim. Laju lah ni. Alhamdulillah. Allah. Tarik dia tu sedap tu. Sotong kelima. Oh.
Alhamdulillah. Menjadi warna ni. Alhamdulillah. Dah satu ni tarik 1, 2, 3 betul biar je. Ambil ni, dalam saya punya snap tu dah. Sekejap eh. Ha, tengah khusyuk ni. Alhamdulillah bang, bang. Allahu akbar. Subhanallah. Rakam sikit. Waduh. Mana ni? Jangan. Gimana? Ah. Dah, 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 dah. Kabang, kabang, 15 minit. Kabang ke-7. Oh, Allah Akbar. Alhamdulillah. Bersilang lah. Dawat dia kat mana? Di dalam ni. Dia selagi ada air dalam badan dia tak kisah dia dah. Sampai habis ni? Ha. Dah. Ha, dah. Alhamdulillah. Ha. Ha. Oh, alhamdulillah. Ni ke berapa dah ni? Sekarang lah. Siapa dapat? Oh, torak. Silam kan. Oh, imam je, mam. Torak. Alhamdulillah. Angkat imam sini. Ni. Oh. 1, 2, 3, 4. Biar je. Ah, ni ada. Kalau nak guna, saya ada beli satu lagi tu kalau siapa nak. Mana ni? Dengan single sekali. Allah. Alhamdulillah. Kembali menyerang. Tapi lain sikit satu ni. Allah. Tak sempat nak duduk ke belakang. Ayah nak punya dulu ni. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
kedalaman 20 meter ke bawah. Alhamdulillah. Imam, tengok apa hasilnya. Oh, kerapu 2 ekor. Allahu Akbar. Tukar ni, tukar rod. Ambil rod kecil dalam. Dalam tu ada rod kecil-kecil, ukur pelan-pelan. Dia tak menari. Jangan tarik macam jigging. Ada satu rod kecil hitam dalam tu. Ha? Oh. Ada tak kena? Allah. Master dapat. Oh, ikan kunyit. Spot kedua, sotong pertama. Oh dia, brother Duan. Ni geng sotong, geng sotong mengalahkan geng kunyit. Oh, ai geng kunyit tak nak ngalah. Oh, itu tu. Oh. Kerapu. Oh. Double strike. Oh, torak. Angkat tu bol, jangan tembak bol. Alhamdulillah. Kasus sebelah kiri. Mari kita bantu. Tuh sana. Nih. Ah, tuh. Panah. Bismillahirrahmanirrahim. Ui. Ditahan juga dia punya ni ya. Oh, dia kejauh. Alhamdulillah. Ah, dia ambil bang. Rezeki kita. Oh. Alhamdulillah. Wallah bos. Alright, alhamdulillah. Rezeki anak-anak. Alhamdulillah. Cepat, siapa yang berani mencabar ni? Kenapa? Candak sama dah guna. Oh, candak lain ni? Siapa guna candak satu ni? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Allah lucut. Oh, oh kali ini ngalah cabut. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, Yosha.
tu. Ha? Tak nampak kat bawah je. Oh tu. Yosha. Allah. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Allah Akbar. Jangan pergi naik lagi bang. Jangan kena naik. Oh okey. Oh. Dia tu ah relax dulu. Okey, nyambut naik. Ha. Oh. Oh ni lain sikit warna ni daripada tadi. Dia dah sembuh tu dia tu kok. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah. Alhamdulillah. Ada ikan, ada ikan nampuk dia tu. Ini kena alih lor, simpan dulu ya. Tok lekang. Ha? Ha. Oh, sangkut, sangkut. Alhamdulillah. Ya, Bang Syam. Alhamdulillah. Allah Akbar. Double strike. Hei. Siapa kencing ke atas? Angkat tengok bang. Kalau dia tak pancit tu angkat. Apa jangan main-main. Kalau main-main dia tak hitam muka. Oh. Alhamdulillah. Asal abang tu warna putih ha? Ikut kalau tuan yang tak dapat tu. Awang baru nak belajar tu. Tu hitam siapa dapat tu? Allah Akbar. Baru tuan. Allah Akbar. Aduh, pedih tangan. Tolong bagi sorong tangan. Melecur tangan. Allah. Double strike, triple strike. Triple strike. Awok-awok. Geng kunyit. Aduh, pedih tangan. Pedih. Aduh, bagi sorong tangan juga. Alhamdulillah. Ya. Triple, triple. Oh, triple, double. Aduh, kena. Pedih tangan. Pedih tangan. Kena lagi, kena. Panjang lagi kan? Simpan dalam petok kupang. Oh, hitam, hitam sampai. Oh, oh. Ya ni tak apa. Ya lo, ya lo. Okey, angkat dulu. Alhamdulillah. Oh, awak kena lagi. Oh, Allah. Jago. Jago. Tunjuk sikit eh. Oh, jago. Mak. Tengok awak pula. Oh, jarum juga. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Oh. Main pula bang. Oh, bang. Allah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Kecil sikit ni. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, pecah tung juga. Ui, lekat di hidup ke? Sikit sentuh lah. Oh, tu empat sekawun. Alhamdulillah. Oh. Ya, nampak dah. Oh, tembak lu. Allah Akbar, dah aku strike. Ya, Alhamdulillah. Oh, Alhamdulillah. Yosha. Belilah. Kabur suruh beli. RM40. Balut ni. Ah, dia memang ni. Sotong ni, apa dia... candak ni dia warna sotong tu, sotong apa, sotong torak tu. Sotong ni memang musuh sikit sotong torak tu. Oi, oi. Jangan tembak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Angkat terus, jangan tol air. Angkat terus. Alhamdulillah. Bapak dia. Oi. Oh. Hey, turbo. Turbo. Goyang, jangan tak goyang, goyang. Oh, ada ikut. Ada ikut. Oh, cepat. Ikut. Ikut. Tunggu. Goyang.